aman, saya dapati yang sejak awak ni memenuhi kriteria, ya. Tapi saya nak tanya, awak ada tak kenderaan sendiri? Tak ada. Motosikal pun tak ada? Tak ada, cik. Kalau macam tu saya minta maaf, ya. Syarikat kami perlukan orang yang ada kenderaan. Cik, tolong bagi saya satu peluang, saya akan cari next kenderaan. Now it's cold in bed. World, it feels so sad to me. Stay with me. It's been a long day. Stay. Masuk lagi. Kau siapkan first order ni, daging special 3, ayam 1, benjo 4. Second order, ayam special 4, benjo 2. Perniagaan Encik sebanyak 1.5 million telah diluluskan. Ini dokumennya. Sebenarnya, saya juga ada go through profile Encik. Secara peribadinya, saya amat kagum dengan usaha Encik. Tapi semuanya bermula kerana Encik tak ada kenderaan. Dulunya tak ada kenderaan, Encik boleh berjaya begini. Encik fikir tak kalau Encik ada kenderaan, mungkin Encik lebih berjaya? Masa itu saya ada kenderaan, saya masih kerani.